KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ila bernamis, program ilan Najah SPM 2021. Tamam. Antum ma'i Luqman Hakim. Insya-Allah, al-yaum sanata'allam an mandah muhimmah, yakni pendidikan Islam menengah atas. Baiklah, sebelum itu seperti biasa, jangan lupa amalkan SOP. Yang pertama pakai pelitup muka. Yang kedua pakai hand sanitizer dan yang ketiga jaga penjarakan fizikal kerana kita belum menang menentang COVID-19. Baiklah mesti anda tak sabar-sabar nak tahu siapakah guru yang akan mengajar kita pada hari ini. Jom kita saksikan profil guru tersebut. Okey, itulah guru yang akan mengajar kita pada hari ini. Jadi kalau kita tengok profil tersebut, haa, bukan kaleng-kaleng cikgu kita yang akan membimbing kita pada hari ini. Dan Alhamdulillah, cikgu itu sudah berada di depan mata saya. Haa, siapa lagi kalau bukan cikgu Muhammad Amri. Ya, betul man. Hakim. Apa khabar cikgu? Alhamdulillah, dan Hakim. Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah, cikgu. Okey, cikgu. Hari ini kita nak belajar tentang subjek uh, pendidikan Islam, betul? Ya, betul. Okey, jadi dalam subjek ini cikgu, saya banyak dengar ada orang... Ada setengah calon kata oh pendidikan Islam senang tak perlu baca. Tapi ada setengah calon kata alamak esok exam pendidikan Islam susahlah pula. Jadi pandangan cikgu sendiri tentang subjek ini. Ya, terima kasih Dan yang Hakim hmm. uh, subjek pendidikan Islam ni nak kata senang, tak senang, nak ha. kata mudah, tak mudah, nak kata susah, tak susah. Ah, Ha, ha yang penting kita belajar, yang okay. penting kita baca dan yang penting kita hafaz. Betul cikgu. Mana-mana subjek pun mana -mana kalau kita mana -mana fokus subject. dan kita belajar betul-betul kita akan dapat skor, betul cikgu? Ya, ya? betul. Okey okay, cikgu, hmm. baiklah. Jadi sebelum kita nak mulakan kelas pada hari ini seperti biasa cikgu, kita nak amalkan SOP terlebih dahulu. Yeah. Boleh? Jom kita ke meja sini. Baik. Uh, okay, yang pertama seperti biasa cikgu, kita kena okay. pakai pelitup muka. Yeah. Dan yang kedua kita boleh pakai uh, hand sanitizer. Cikgu pakai dahulu. Okay. Okay, kemudian saya pula. Okey. Macam encik pula dia. Dan seterusnya, jaga penjarakan fizikal. Okeylah. Kita dah dengar sebentar tadi pandangan daripada cikgu kita berkenaan subjek pada hari ini. Dan kita nak berhenti berehat dahulu, cikgu. Sebelum itu, jom kita dengarkan terlebih dahulu pandangan daripada calon kita pula mengenai subjek pendidikan Islam. Didik TV KPM Hai, assalamualaikum. Nama saya Aufa Edinamatih Hassan. Saya dari Sekolah Menengah Kebangsaan Mandarin Cheng. Minat saya dalam pendidikan Islam ini terhadap bidang sirah. Doa dan harapan saya supaya seluruh pelajar di Malaysia yang mengambil subjek um, pendidikan Islam dapat skor yang cemerlang dalam ujian mereka. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Nur Amalini binti Hassan, calon SPM 2021 Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Mahmud, Paru Kerajaan 1, Tanah Merah, Kelantan Harapan saya semoga saya mendapat keputusan yang cemerlang dalam semua subjek Terutamanya subjek kegemaran saya iaitu pendidikan Islam Saya juga berdoa agar rakan-rakan dan calon SPM 2021 mendapat keputusan yang cemerlang supaya dapat membanggakan ibu bapa dan guru-guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Halani. Saya bersekolah di SMK Bandar Rinci. Minat saya terhadap subjek pendidikan Islam ini adalah dari segi akidah dan juga fiqah. Harapan dan doa saya adalah saya berharap bahawa subjek pendidikan Islam ini dapat mencatat peratus tertinggi dalam keputusan SPM pada tahun 2021. Didik TV KPM KPM. Okey, terima kasih kerana sudi bersama dengan saya, Hak Lokman Hakim dan Cikgu, Cikgu kita pada hari ini, Cikgu Muhammad Amri Bad Hussein. Jadi kepada anda seperti biasa, jangan lupa untuk amalkan SOP pakai pelitup muka, yang kedua pakai hand sanitizer dan jaga penjarakan fizikal. Baiklah Cikgu, ha, saya dimaklumkan ya, Cikgu, hari ini kita bersama dengan sekolah pilihan daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Rincing semuanya. Ya, betul, okay adakah ini anak-anak murid cikgu? Ya, betul. Ya, betul. Ya, betul? Ha, ha, jadi jom kita berkenalan dengan mereka terlebih dahulu. Assalamualaikum. Okey, mungkin boleh kenalkan diri dahulu bermula dengan adik kita Nur Hanani. kenalkan siapa nama dan cita-cita anda. Ha, okey, silakan. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Nurhanani binti Mamat no. Cita-cita saya ialah menjadi seorang ahli farmasi. Oh, ahli farmasi. Ha, elok sangatlah cikgu. Ah, hari ini ramai orang sakit kan? Ah, ha, okay. Yang kedua, silakan. Nur Alina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Waalaikumsalam. saya Nur Alina binti Mamat Hidif. Cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang guru. Okey, baik. Terima kasih kepada adik Nur Alina. Seterusnya, adik Adib Fuad. Assalamualaikum. Nama saya Adib Muad Safarullah bin Abdul Rahman. Cita okay. Cita saya nak menjadi geologi. Geologi? Oh, lain macam. Ah. lain macam. Ha, cita cik <laughs> Anak cikgu kita pada hmm. hari ini. Okey, seterusnya. Adik Aufa. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Aufa Edina Binti Hassan. Cita-cita saya untuk menjadi seorang doktor veterinar. Oh, okey. Elok lah. Ni kalau saya ada uh, kucing yang sakit, saya akan hantar ke awak lah. Boleh ya? Eh? <laughs> okey, seterusnya. Bersama dengan kita adik Abdul Hamid. Okey. Okey, jadi mungkin okay, nak adik Abdul Hamid kita ada sedikit masalah. Mungkin boleh kuatkan sikit suara. Sebelum tu, kita nak dengar juga daripada adik kita yang seterusnya, Arif Aiman. Mungkin adik Arif boleh kenalkan diri dahulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama okay. saya Arif Aiman Beza Kefli. Cita-cita saya uh, menjadi graphic designer. Okey, graphic designer. Baik. Jadi yang terakhir, Adik Abdul Hamid kita, sila kenalkan diri dan cita-cita anda. Baik, Okey. mungkin Adik Abdul Hamid kita ada sedikit masalah teknikal. Uh, tapi tidak mengapa, kita akan tanyakan selepas ini. Okey, cikgu. Oh, Baik. Kita dah dengar dah uh, ke keenam-enam cita-cita anak murid kita, cikgu. Tapi bila saya dengar, cikgu, tak ada seorang pun nak jadi macam cikgu. <laughs> ah, Masakan mana, mana kata saya, nak jadi cikgu. Yeah. Ah, mana kata ada nak jadi geologi dan sebagainya. Yeah. Apapun, kita doakan agar cita-cita mereka menjadi... Boleh cikgu, ya? Ya, yeah, betul, Hakim. Okey, baik, yeah. cikgu. Kita pun, saya yakin, semua orang dah tak sabar untuk mendengar perkongsian daripada cikgu tentang subjek kita pada hari ini. Jadi, tanpa buang masa, cikgu, silakan. Okey, terima kasih, uh, Da'i Hakim. InsyaAllah, Alhamdulillah, syukur kepada Allah kita berada di pentas... Uh, di Seri Pentas pada hari ini insyaAllah. Okay. Dan kita juga bersama dengan Dan Hakim dan anak-anak yeah. yang ada di skrin sana di rumah. Yeah. Dan kita Google Meet hari ini insyaAllah. Uh, lambai sikit. Uh, lambai sikit, lambai, lambai sikit. sikit. Ah. Okay. Satu Baik, Malaysia kasih. tengok anda ni. Satu Malaysia tengok anda ni. okey <laughs> Okey, Kim. Nak tanya sikit, Kim. Okey. Kalau kita di atas dunia ni, kita okay. hidup ni selama beberapa tahun ni. Uh -huh. Kalau 39B dah dah berbahaya tu, hukuman apa eh? Uish. Alamak, Ustaz. Saya pun tak tahu lah. Pencuri hukuman mana apa eh? Betul Ustaz, saya pun tak tahu, tahu lah. ni. Mesti Caralah. anda pun tak tahu apakah jawapannya. Ya. Yeah. Ah. <laughs> <laughs> kalau kita 39 B dalam bahaya ni biasanya hukum matilah mandatori. Oh. Dan kalau asar diqasariqah, pencuri lelaki mm -hmm. dan juga pencuri perempuan tu kalau sabit kesalahan potong tangan. Oh. Dan okay. juga azani wazani, wa mm. penzina perempuan mm. azani wa zani, penzina perempuan dan pazina lelaki, hukuman dia bagi yang ghair muhsan ia akan sebab satu kali dan kalau musuhan tu akan terjem mati. itu hukuman di dunia. Okey ustaz. Tapi kita belum lagi uh, kita ni kita hidup ni kita kena fikir dan kita kena tahu bahawa kita beriman dengan Allah Maha Pembalas dan Allah Maha Perkasa. Betul ustaz. Allah Maha Pembalas apabila kita beriman dengan Allah Maha Pembalas ni mm -hmm. kita akan takut melakukan maksiat. Mm. Kita akan takut melakukan segala kejahatan. Sebab Betul. kita tahu bahawa Allah itu Maha Pembalas. Hmm. Di akhirat nanti Allah akan balas dengan neraka yang sangat pedih azabnya. Maknanya kata, kata Ustaz kalau hari ini apa pun yang kita nak lakukan kena fikir dua kali Ustaz. Ya betul Dan yakin. Ha, sebab sudah pasti ada pembalasan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Ya ta betul. Jadi adakah tajuk kita pada hari ini Ustaz tentang Allah Maha Pembalas dan juga Allah Maha Perkasa. Ya betul Kim. Hari ini kita akan hmm. tajuk kita pada hari ini ialah okay. kita akan berbahas berbincang tentang Allah Maha pembalas dan juga Allah Maha perkasa. Hmm, baik. Jadi Allah Maha pembalas, kita lihat yang pertama, dia ada 3.9.1, Allah Al-Muntaqim dan juga Allah Al-Jabbar. Okey. Jadi Allah Maha pembalas 3.9.1, Allah Maha pembalas dan juga dia ada dua topik penting dalam satu mm -hmm. satu dipanggil DSKP dalam DSKP ni dia 3.9.1, okay. Allah Al-Muntaqim dan Allah Al-Jabbar. Jadi anak-anak yang ada bersama dengan kita hari ini akan belajar berkaitan dengan Allah Maha Pembalas. Kita lihat dulu skrin ataupun slide seterusnya yang kita akan belajar dan apa yang murid-murid akan dapat di luar sana ataupun di dalam ni apa yang murid-murid akan dapat sepanjang sejam ini. Okay. Selama sejam ini apa mm -hmm. yang dapat? Yang pertama, standard pembelajaran dalam DSKP ini disebut yang pertama disebut menyatakan maksud nama Allah Al Jabbar, Al Muntakim dan juga nama Allah Al Muntakim. Maksud dulu. Yang pertama eh. Yang pertama maksud dulu. Yang kedua uh, menyatakan dalil nakli nama Allah Al Muntakim dan nama Allah Al Jabbar. Hmm. Dalil. Yang ketiga merumus bukti dan menghubungkait dengan kehidupan. Kita dah belajar, kita kaitkan dengan kehidupan kita seharian. Dan yang terakhir iaitu menanamkan rasa takut terhadap pembalasan Allah Subhanahu Wa Taala dan juga kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita belajar, kita dapat ilmu, kita dapat SPM yang paling penting jadi panduan dalam hidup kita. Betul. Paling utama jadi panduan dalam hidup kita untuk kita menuju ke alam kekal iaitu alam akhirat. Okey, itu yang pertama ya eh, anak. Okey, seterusnya kita lihat eh Allah Maha Pembalasullah. Allah Maha Pembalas. Apakah maksud nama Allah Al-Muntaqim? Okey, dalam okay. ni anak-anak kita ada nak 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 jawab? Okey, siapa yang Okey, agak-agaknya siapa eh? Ha. Siapa okay. yang nak Nadia. Okay. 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 Silakan Nadia. Ah, uh, maksud Allah Al-Muntaqim nama Allah yang menunjukkan bahawa Allah Subhanahu Taala Maha Pembalas dengan menimpakan azab terhadap orang yang melampaui batas. Betul ustaz? Ya, yeah, betul kan. Oi dia punya maksud pun dah menggegarkan dah Betul. menjadikan kita ni rasa takut nak buat jahat. Betul Ustaz. Takut nak buat maksiat. Terima kasih Ufa, jawapan yang sangat Betul. baik. Okey, jawapan Ufa tadi kalau markah penuh dia 2/2, maknanya dia dah dapat markah penuh 2/2. Okey, okay. macam mana cara nak dapat markah? Penuh Betul, 2 kita 2 tahu 2 juga 2 itu, Ustaz. Ni? Kita lihat skrin yang dia jawapan daripada Ufa tadi. Dia kata nama Allah yang menunjukkan bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala Maha Pembalas. Yang ni baru dapat satu markah. Hmm. Okey, satu M. Dengan menimpakan azab terhadap orang yang melampaui batas. Sini satu M, jadi dua M lah, dua per dua. Okay. Jadi untuk menjawab SPM sebenar nanti, jawapannya mesti begitu. Hmm. Ha, jangan separuh-separuh. <laughs> ha, itu dia akan hilang markah. Betul. Kita rasa macam jawab eh, A. Ya, aku dah betul dah, tapi hmm. tak dapat A+. Plus. Faham. Mungkin antaranya di situlah puncanya. Hmm. Jawapan nama Allah yang menunjukkan bahawa Allah maha pembalas. Baru dapat satu markah. Hmm. Dan ini dengan menimpakan azab terhadap orang yang melampaui batas. Satu markah lagi. Maknanya markah penuh dia dua per dua. dua, per dua. Okay, terima kasih, Alfa. Okay. Jawapan yang sangat baik. Betul. Okay. Baik, seterusnya. Kita lihat. Dalil. Dalil. Hmm. Apakah dalil... Yang menunjukkan bahawa Allah ini Maha Pembalas. Antaranya. Ini ada nak baca ni rasanya. Betul, Ustaz. Ada Saya tak? Tengok orang pun sabar-sabar ha. nak baca ni. Macam tak sabar Nak baca ni. Sabar -sabar, ha. tu, ha. ni ada tak? Okay, siapa yang nak baca dalil untuk Allah ha. Maha Pembalas? Siapa dia? Agak-agak Adib. Adib. Boleh tak Adib? Adib nampak senyum-senyum ha. tu. Adib senyum <laughs> macam tu. Cuba Adib tengok okay, sikit. Okey, Adib. Boleh tak Adib? Boleh, Ustaz. Okey, sila. Okay. A'udzu minasyaitonir rajim. Allah berfirman Fa imma nazha Habannabika haban nabika nas fa, in namin wa inna minhum muntaqimun. biasalah sangat berdebar zat. Ya. Berdebar satu. Satu lagi mungkin persediaan. Ya betul. Seri Andib, untuk SPM sebenar ni, untuk ilmu kita ni, kena sentiasa baca Andib. Okey. Okay. Amin, Amin uh, dah okey ke? Amin dah boleh. Mike, dah, dah okay boleh. Ke, lah. Mike? Cuba, cuba Mike. Cuba test sikit nak dengar dah juga. juga ha, ha, okey, sila. Ha, okay. ah, okay. ah, amin dah tadi tak cakap. Kita minta ha, Amin baca Amin. Okey, sila Amin. Silakan baca Silakan. Uh, dalil Allah Maha Pembalas. Ah. فَإِنَّ نَزْهَبَنَّ بِكَ فَإِنَّ مِنْكُمْ Surah Az-Zuhruf maksud dia mit Surah Az-Zuhruf uh, surah yang ke-43 ayat okay. 21 okey maksudnya maka kalaulah kami wafatkan engkau sesungguhnya kami tetap menyiksa mereka Betul Amin jawapannya sangat bacaannya sangat baik mit Okey terima kasih mit Baik Maksud dalil nakli ni, eh? mm -hmm. Dalil nakli ini, dalil daripada ayat Al-Quran dan juga hadis. Okay. Kita ada dua dalil, eh? dalil nakli dan juga dalil akli. Hmm. Kita ambil satu contoh, dalil akli. Okay. Dalil akli berdasarkan akal. Allah Maha Esa, satu se, Macam Bagaimana -mm. mm -mm. kita nak, nak, nak bagi dalil bahawa dalil akli ini, Allah itu Maha Esa. Mm. Pergerakan planet di atas orbitnya dengan satu kuasa. Dengan satu arahan, dengan satu pemerintahan. Maknanya kita boleh berak kita boleh fikir dengan akal bahawa Allah itu Maha Esa. Itu dalil nakli. Okay. Jadi dalil nakli ini yang disebut dalam ayat ini dalil nakli ini ialah dalil bersumberkan ataupun membuktikan daripada Al-Quran bahawa dalil hmm. Allah Maha Pembalas hmm. fa inna nadhhaban nabika fa inna fa inna minhum muntaqimun. Oh. Itu dalil nakli berkaitan dengan Allah Maha Pembalas. Maknanya Ustaz, bila ya. sebut tentang ya. dalil ni, Uh, mereka ni kena bagi dari sudut uh, al-Quran dan hadis ataupun boleh salah satu ustaz. Okey, baik. So, apa ni sangat soalan yang sangat baik. Uh -huh. Okey, eh? dia boleh bagi dalil nakli dan boleh bagi dalil akli, tapi dalam buku teks, okay. uh, dalam buku teks ni, uh -huh. dia hanya ada dalil nakli saja. Oh, okay. Jadi kita kena bagi dalil nakli hafaz ayat ini. Uh -huh. Apabila dalil nakli ini kena ada matan dia. Hafal ayat itu berserta dengan maksudnya sekali. Okey, masih Kim, soalan yang sangat baik. Ini adalah bukti daripada uh, dalil nakli adalah bukti daripada ayat al-Quran dan juga hadis. Ah uh, itu dipanggil dalil nakli. Hmm. Okey. Baik. Seterusnya kita terangkan dua kefahaman nama Allah Al-Muntaqim. Uh, anak-anak di luar sana dan juga anak-anak yang ada dalam ni kita kena uh, fikir tajuk ini, tajuk Al-Muntaqim dengan Al-Jabar ini, uh, tiga keadaan tadi, awal tadi, Uh, apa ni standard pembelajaran tadi yang pertama maksud yang kedua dalil yang ketiga kefahaman jadi tiga ni kena pasak betul-betul dalam minda kita untuk ilmu dan juga untuk menjawab peperiksaan okey okey saya ulang eh yang ada kat dalam ni kefahaman berkaitan dengan aljabar kefahaman berkaitan dengan al muntakim dan juga aljabar dan kita ada dalil tiga tu kena pasak betul-betul kena hafal betul-betul supaya kita dapat ilmu dan kita dapat jawab peperiksaan Baik, faham. yang kedua dulu. Terangkan dua kefahaman nama Allah Al-Muntakim. Jawapan mesti lengkap. Huraian untuk markah penuh. Eh? Beserta huraian. Hmm. Kenapa beserta huraian? Sebab soalan terangkan. Okey. Okay, soalan terangkan. So kena faham Kalau punya soalan terangkan, soalan, Mesti faham betul-betul. Hmm. Soalan terangkan mesti ada isi dan huraian. Isi campur dengan huraian. Hmm. Huraian ini huraian ringkas. Ataupun boleh juga contoh. Okay. Contoh, barulah markah penuh dapat 4 4. Hmm. Okay. Boleh, Hakim? Eh? Boleh. Baik, anak-anak yang ada dalam ni, Agak-agaknya siapa yang nak jawab ini? Ha, ah, siapa pula? Ha, siapa? Tadi Adib apa? Ha, ah, ah, okay, Adib. Jawab. Ah, Adik. Sila Adib. Ha, Adib okay, sila tangan. dengan ah, kefahaman mengenai Allah Subhanahu al mutaqim Allah memberi pembalasan dengan siksaan neraka tiada orang yang menolak ajaran Al-Quran ok bagus jawapan yang pertama Terbaik. dia minta dua eh? dia minta dua maknanya baru dapat dua per empat okay. ada okay. dua lagi maknanya apabila dua kena dua lah okay. ataupun jawab lebih hmm. lebih tak apa dua tiga boleh empat boleh paling cantik empat lah hmm. sebab dia tak akan potong markah untuk jawapan yang lebih tu Okey. Okey, kita tengok jawapan tadi, jawab dia update, eh. Okey, jawapan Adib, Allah memberikan pembalasan dengan seksaan neraka terhadap orang yang menolak peringatan al-Quran. Okey. Kim, mm. ada soalan? Okey, Ustaz, bila sebut tentang menolak uh, peringatan al-Quran ni, saya tengok sebenarnya ramai juga hari ni orang yang yang menolak uh, tentang al-Quran ini. Jadi, ada tak Ustaz dalil tentang Allah ini menyiksa orang yang tak percaya dan menolak al-Quran ini Ustaz? Okey, betul. Ya, yeah, betul ya eh. Soalan yang sangat baik, Kim. Okey. Adakah dalil? Ha, dalil kita sudah sebut tadi, dalil ini ada dua, dua, dua kategori, dalil okay. nakli dan juga dalil dalil akli. Mm -hmm. Jadi kita pergi dalil dalil nakli. Ya. Soalannya sangat baik. Ya. Uh, apakah dalil? Dalilnya kita lihat, kita sebut dan selalu kita baca malam Jumaat. Mm. Pagi Jumaat. Ya, sujud sejadah kita. Yeah. Waman azlamu mimman dhukirabi ayati rabbihi thumma a'radu anha. Mm. Inna minal mujrimina muntaqimun. Ayat yang berkaitan bahawa dalil yang menunjukkan bahawa Allah memberi pembalasan dengan seksaan neraka terhadap orang yang peringatan Allah. Allah dah bagi peringatan melalui Al-Quran dan juga para Nabi. Tapi engkar juga dengan dengan peringatan tersebut. Maka apa balasannya? Pembalasannya adalah seksaan yang pedih daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bersesuaian dengan dalil tadi eh. Okay. Uh, ayat ini Allah berfirman. Yang ini ada nak baca ke ni. Okey ustaz, kita try pula pun. Ha try Zat. siapa eh? Uh, mungkin boleh eh uh, siapa tu adik Nur Alina kita? Ha. Uh. Ha, uh, boleh-boleh. Atau pun angkat tangan siapa-siapa boleh baca. Ha. Uh -huh. Mungkin duk uh, adik. Okay, silungkan. Kalau baca maksud dia boleh ke? Ah uh, boleh-boleh boleh boleh boleh. boleh, boleh. boleh. <laughs> Okey. Uh, maksud ya? dan tidaklah ada yang lebih zalim daripada orang yang diberi ingatan dengan ayat Tuhannya kemudian dia berpaling daripadanya sesungguhnya kami tetap membalas orang yang berdosa Okey okay. terima kasih Alina. Ustaz saya ada soalan ustaz. Okey okay. uh, tentang dalil ni ustaz kita hmm. kena bagi ada punya ayat Quran ataupun boleh saja kita jawab dengan maksud. Okey. Bagaimana? Uh, soalan yang sangat baik Kim eh. Okay, ini tahun pertama kita KSM. Mm hmm. KSM tahun pertama dan kita belum ada lagi contoh sebelum ini. Hmm. Okay, sama ada soalan tadi sama ada boleh bagi matan ayat ataupun mm. boleh maksudnya yang tu kita akan perbahaskan selepas kita dah dapat uh, skrip daripada calon nanti. Okey. Uh, maksudnya kalau murid-murid ini biasanya woman azlamu mimman zukkira bi ayati rabbihil akhir ayat ni nak tulis mungkin uh, kebanyakannya sukalah bagi mereka mm -hmm. sukalah. Mm -hmm. nah, jadi pada masa itu kita akan berbahas berbincang dalam uh -huh. kalangan kita dan kalangan cikgu-cikgu guru -cikgu sekolah ke uh -huh. ataupun yang yang uh, di peringkat PPD ke apa kita akan bincang. Uh -huh. Sama ada kita boleh terima ataupun uh, tak tulis sematan ayat ataupun kita terima dengan pengertian. Okey. Nah itu baik. selepas inilah kita lihat. Ini ayat ini adalah dalil. Ya, anak-anak semua dah baca dengan baik tadi. Ini adalah dalil berkaitan dengan kefahaman Allah itu maha pembalas. Hmm. Wa man azlamu mim. Rasa main ni hafal ni dalam Betul, ni. Ya sebab kita selalu, selalu baca, baca Uzzat, eh? ha, pagi hmm. Jumaat. Wa man azlamu mim Untuk dhukira bi ayati rabbi hmm. thumma a'rada anha ila akhir ayat. Ha, ini berbeza dengan sebelum ni. Sebelum ni kita dah apa ni kita dah belajar berkaitan dengan hadis. Hadis dia ada dalam kertas dua dan kertas satu. Yang ni hanya ada dalam kertas satu dan dia tiada dalam kertas dua ya yeah. tim okay, yang sangat baik. Baik dan tidaklah ada yang lebih zalim daripada orang yang diberi ingatan dengan ayat Tuhannya kemudian dia berpaling daripadanya sesungguhnya sesungguhnya kami tetap membalas orang-orang yang berdosa membalas jadi dipanggil al-muntaqim Allah Subhanahu wa taala. Eh okay, kefahaman Allah al-muntaqim yang kedua. Ni ada yang nak bacakah ni? Baca, ke Betul, baca Zat, je. Nampak, yang nampak... tadi dah ni nampak Arif tu Ustaz. Ha, Arif, Arif ha. Dia kata pula oh, dia pula kan? Ustaz Arif. Saya telah baca Cuba Arif. Cuba Arif. Allah menimpakan azab dalam peristiwa al Dukhan iaitu kemarau panjang dan debu asap menutupi mereka. Mm -hmm. Okey. Arif. Arif, yeah. Arif boleh tak yeah. bahaskan sikit berkaitan peristiwa al Dukhan? Hmm. Dukhan. <laughs> <laughs> Atau ada okay, boleh tak Hakim? Itu boleh. Okey, kalau tak boleh. Ada tak kawan-kawan yang lain? Kawan boleh, bantu. Boleh, bantu. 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 Ada yang boleh bantu tak? Tentang ad saya. Ad-Dukhan. Ad ah, eh? ad ad ah. Siapa yang tahu tentang Ad-Dukhan? Ah, Saya tahu agak-agak. Saya kata siapa jawab dapat makan lebih. Ah, oh, okay. <laughs> Okey. Okey, tak apa. Ah, okay. uh, tak apa. Nanti dengar betul-betul eh. Okay, Pasti kita akan ulas. Uh, sebelum Minta. kita nak dengar tentang uh, Adul okay. saya yakin ramai yang tak sabar nak dengar pencerahan tentang Adul tapi okay. kita nak berehat seketika Ustaz. Boleh? Okey, okay. Boleh, okay. boleh, boleh. Okay. Balik selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM DD KPM ada manusia bertubuh sasa tapi tidaklah punya kuasa walaupun banyak racun berbisa Allah al-Jabbar Maha perkasa Baiklah bersama dengan saya lagi Lokman Hakim dan juga cikgu kita Muhammad Amri Mat Husin dan adik-adik daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Rincing Semenye Tadi kita berhenti rehat Sebelum tu kita bincangkan tentang ad-dukhan Ustaz. Okay. Ha, ramai orang dia pernah dengar ad-dukhan sebab hmm. disebut dalam Quran betul Ustaz eh? Ya yeah, betul. Tapi tak ramai tahu apakah sebenarnya ad-dukhan ni. Mungkin okay. Ustaz ada sedikit uh, penjelasan. Okey, terima kasih Ken. Mm -hmm. Kini kita pergi pada peristiwa ad-dukhan ni, apa kata peristiwa ad-dukhan ni apa yang disebut dalam Al-Quran dan juga apa yang disebut dalam hadis Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam. Kita pernah dengar ad-dukhan ni sebagai asap yang tebal akan melitupi dan akan masuk ke dalam uh, dia akan beri kesan kepada manusia termasuk mukmin dan bukan mukmin semua akan beri kesan seperti semua dan sebagainya. Kita lihat <tihat> satu ayat dan juga satu hadis yang berkaitan dengan surah Ad-Dukhan ni berkaitan dengan peristiwa Ad-Dukhan. Ayatnya Yauma nabtishul bawshatal kubra inna muntaqimun. Ini berkaitan dengan, Ad Ayatnya, <tihat> okay, berkaitan dengan surah Ad-Dukhan surah yang ke-4 ayat 16. Maksudnya dan ingatlah pada hari kami timpakan kamu dengan paluan yani pukulan yang besar sesungguhnya kami tetap akan menyiksa dengan azab yang seberat-beratnya dan diperkemaskan hmm. ataupun di, uh, dihuraikan lagi dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebut hmm. ya khruju dukhun fa ya'khudhal mu'minu ka'ai'ah azzukma wa yadkhulu fi masami' al kafir wal munafiq hatta yakuna karasi al hanid itu berkaitan dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan surah al dukhan Maknanya kita ambil kesimpulan bahawa walaupun ada perselisihan sama ada di telah berlaku ataupun akan berlaku ataupun akan berlaku di akhirat uh -huh. kelak yang itu kita ambil sebagai kesimpulannya kita kena ambil intibar pada diri kita bahawa satu masa ataupun satu ketika kita ni akan ditutupi dengan asap yang tebal. Uh. Sama ada tanda-tanda akhirat, tanda-tanda kiamat yang besar ataupun tanda kiamat itu kita kena percaya yakin bahawa ini adalah disebut dalam al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betul ustaz, eh? kita kalau asap uh, jerebu pun kita dah mencari-cari ustaz, dah... ustaz eh. <laughs> betul. Apatah lagi asap yang buat kata ustaz tadi akan ha. tebal betul. Ha. Tebal betul. Ha. Betul ustaz. Yang kita tak boleh nak gambarkan dengan kata-kata kita insya-Allah. Okay. baik. Kita pergi kepada fahaman mengenai Allah al muntakim lagi yang ketiga. Okey, yang ketiga ni, ha ni siapa ni agak-agak ni? Ya, yang belum lagi siapa lagi yang belum ni ya? eh? Adik kita mungkin uh, Nur ha. Hana ni. Ha, silakan Hana ni. Baca ha. je ini. ni. ni. Ustaz uh, dengar? Okey, okay, dengar, dengar. Boleh. tentu uh, saya nak minta maaf Ustaz. Saya tak dapat buka slide Ustaz bagi. Oh, ya ke? Okey. Sekarang nampak tak di ni? Kini Boleh. Okey. Okay. Yang ketiga, Allah memberikan pembalasan terhadap golongan yang menentang agamanya setelah diutuskan rasul dan diberi peringatan yang jelas. Okey. Okey, terima kasih Hanani. Okay. masih lagi soalan yang sama tadi jelaskan dua kefahaman mengenai Allah Al-Muntaqim. Ini jawapan yang ketiga. Hmm. Maksudnya Allah memberi pembalasan kepada orang yang menentang rasul yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi peringatan yang jelas. Allah hutan kuning maknanya apa Zat? Yang ya. tulisan tu kuning itu maknanya apa? Uh, maknanya isi dia. Oh, itu penting. Penting. Okey. Uh, maksudnya daripada yang atas Allah memberi pembalasan menentang agama yang telah dituliskan Rasul baru dapat dua markah. Okey. Dua per dua sampai sini. Okey. Uh, tapi Zat. kalau sampai sini uh, lagi baiklah dia punya hmm. jawapan. Uh, untuk SPM sebenar nantilah insya-Allah dan untuk ujian-ujian ujian-ujian uh, uh, tengah tahun ataupun ujian akhir tahun nanti insya-Allah ataupun percubaan. Okay, jawapan dia gitu. Barulah baru dapat markah penuh dua per dua. Okay, maknanya okay. tadi dua per dua dah empat per empat lah. Mm -mm. jika jawapan penuh dia empat. itu dipanggil kefahaman mengenai Allah Subhanahu Wa Taala Al Muntaqim, okay. Maha Pembalas. Seterusnya kita lihat dalil kefahaman bahawa yang tadi yang nombor tiga tadi dalilnya ialah Walaqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim fajaa'uhum faja'uhum bil bayyinati fantaqamna fantaqamna min alladheena ajramu wa kana haqqan alayna nasr surah ar-rum ayat ayat 47 surah yang ke-30 maksudnya apa maksudnya ah yang ni kita minta murid-murid baca ni kita nak nak apa ni nak memperkasakan jawi ni okay, amin silamit Ustaz pilih siapa Ustaz? Ah, saya pilih Hamid. Okey, Hamid. Saya baru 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 Okey. baru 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 Maksud baru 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 Memangnya menjadi tanggungjawab kami menolong orang yang beriman. Okey, Mi. Okay. Baiklah, sangat baik. Tak ada salah, Ustaz. Ya. Sangat baik. itulah. Oh. Okay, kalau kita ada KBSM dulu, mm -hmm. kita ada satu soalan yang berkaitan dengan menjauhikan. Okey. Dia bagi tulisan Rumi, dia suka kita jawikan tulis jawi. mm. Untuk KSSM ni setakat ni belum ada lagi lah. Tapi bacaan Nami tadi, mungkinkan dia kalau KBSM dia mungkin dia dapat merkah penuh. Mm. Berkaitan dengan jauhi. Rasimik bacaan yang sangat baik. ini adalah dalil yang berkaitan dengan kefahaman Allah yang Allah utuskan Rasul. Dia dah utus Rasul tapi mengengkari peringatan yang yang Allah turunkan Rasul untuk menyampaikan untuk memberi peringatan kepada manusia, mengajar manusia, membimbing manusia tapi mereka engkar. Jadi Allah sebut bahawa mereka ini akan diberi pembalasan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okay. Baik, selesai berkaitan dengan Al-Muntakim. Jadi kita pergi kepada Allah Al-Jabbar. Al ah, Allah Al-Jabbar. Kita nak pilih siapa ni agak-agak ni. Okay, angkat tangan, angkat tangan. Kita Maksud... pilih yang kita pilih yang ah, satu. Ustaz. Okay, okay, okay. ni dia, dia nak angkat tangan. Ah, siapa tu? Ah, siapa tu? Okay, silakan Okey Okay, Alina. Alfa Ustaz. Alfa, Al ya Allah. <laughs> namu dekat -dekat, nama dekat-dekat Ustaz. Nama dekat-dekat nama. Ha. Silakan, okay, silakan Al -Fa. Al -Fa maksud Allah SWT Al-Jabbar Nama Allah SWT yang menunjukkan bahawa Allah SWT berkuasa secara mutlak Untuk melakukan segala kehendaknya Hui Okey, tepat sekali Alfa. Adakah markah penuh Ustaz? Markah penuh. Mantap. Ha, markah penuh. Okey, untuk markah penuh jawapan jawapannya sangat baik. Untuk markah penuh ni, walaupun dia tak ambil sepenuhnya dalam buku. dalam fakta buku teks tapi okay. dia guna ayat Allah ayat sendiri, tapi mencapai maksud juga dapat merekah pahala. Okey, makna kata bukan uh, kena sebiji pun. Yang Tahu penting dia seiring pun. masuk tu ha, boleh dia saat. seiring masuk tu. Ah, ha, kita adalah Allah Al-Jabbar. Allah berkuasa. Hmm. Dia berkuasa melakukan apa saja yang dikehendakinya. Ah, ha, kita manusia ni terima walaupun dengan keadaan kita berada dalam suasana begini, suasana pakai masa sana tapi kita terima seadanya hmm -hmm. dan Allah dah janjikan bahawa semuanya itu adalah kehendaknya dan ada hikmah di sebaliknya. Apa hikmahnya antaranya? Kim? Mm -hmm. okay, agak agaknya ya. Hikmahnya Ustaz kita lebih apa kata lebih mencari Tuhan kita, mm -hmm. lebih mengenal siapakah Tuhan kita sebenarnya. Betul tak Ustaz? Oh ya, betul. <laughs> <laughs> Saya pula mengajar eh. <laughs> <oi. laughs> okey, betul okey. Antara hikmah uh -huh. uh, kalau di peringkat sekolah antara uh -huh. hikmah ni yang pertama sekali guru-guru dan murid-murid dah mengenal Google Meet. Oh betul Ustaz. Kan? Kita dah boleh mengajar dalam dalam situasi yang di di alam maya. Oh. Ha kalau dulu uh, minggu dua minggu lepas kita mengajar murid hmm. uh, 200 lebih melalui dengan dengan Google Meet dan juga uh, apa ni dipanggil YouTube pun kita boleh, kita pernah buat dengan murid-murid. Okay. Uh, jadi mereka ni walaupun di rumah kita lihat eh, keputusan hmm. SPM pada uh, tahun lepas. Hmm taklah kita makin meningkat lagi dia punya keputusan hmm. hasil daripada hikmahnya Betul. kita belajar dengan Google Meet dan juga kita belajar dengan YouTube ni insya-Allah Allah akan bantu kita hikmah antara Betul, Zat. Betul. Okay. Baik. kita jangan tengok pada ujian ni, tengok pada semua itu adalah bala apa ni hmm. ujian Allah itu kita, kita ambil dia sebagai satu hikmah. Betul. Pengajaran untuk kita meningkatkan diri kita insya-Allah. Uh -huh. Okay. baik. Uh, terima kasih Wafa. Jawapan yang sangat baik. Itu apa maksud nama Allah Al-Jabbar ialah yang disebut Aufat tadi ialah um, berkaitan dengan Al-Jabbar ni nama Allah yang menunjukkan bahawa Allah itu berkuasa secara mutlak. Tak ada benda lain, tak ada tak adalah kata uh, benda lain yang berkuasa menggerakkan alam ini, menggerakkan planet di atas orbitnya hmm. mem, mem, apa ni membesarkan apa ni melahirkan, menjadikan manusia, menjadikan alam semua tumbuh-tumbuhan ini. Hanya Allah sahaja yang berkuasa, yang perkasa untuk melakukan semua itu secara mutlak untuk melakukan segala kehendaknya. Sampai sini jawapan ya, awak. Betul eh? Afa eh? Afa tadi dah okay. dapat dua markah lah. Maknanya markah tadi dah sampai sini macam dua per dua. Okey. Itu Allah Al-Jabbar. Okey. Soalan dia? Jadi bunyinya, apakah maksud nama Allah Al Jabbar? Senang je soalan dan jawapan tadi dah sudah pasti insya-Allah akan dapat 22 markah dia. 22 markah Al Jabbar. Dan fahami juga bagaimana kita lihat uh, atas tadi standard pembelajaran uh, pelajaran kita iaitu mm -hmm. kita melihat ataupun kita menghafal, memahami kefahaman yang berkaitan dengan Allah Al Jabbar. Kita sebelum tu kita pergi dalil. Dalil Allah Al Jabbar ialah dalil daripada ayat surah Al Hashr هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون الجبار. سبحان سورة الحشر ايات الوحيده الله هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار الله maha perkasa Allah hmm. maha memberi keamanan Allah kesejahteraan Allah maha suci semua ini adalah berkaitan dalam ayat yang disebutkan tadi hmm Allah al-jabar ketika pada Allah al-jabar Allah yang maha berkuasa perkasa. iaitu Allah maha perkasa okey nah itu dalil dia Okey ustaz. Okay. yang maknanya inilah dalil uh, hmm. Allah Al Jabbar, Al -Jabbar. yang pelajar-pelajar uh, wajib ingat ustaz eh. Wajib ingat. Baik okay, ustaz, kita dah dengar dalil, kita dah dengar maksud. Banyak lagi sebenarnya yang kita nak dengar daripada ustaz. Okay. Tapi ustaz kita nak berehat seketika. Okey boleh. Kembali InsyaAllah. selepas ini dalam sukses SPM 2021. Dedek TV KPM TV KPM. Okey masih lagi bersama dengan kami semua dalam program Sukses SPM 2021 subjek menengah atas pendidikan Islam bersama dengan kita pada hari ini Cikgu Muhammad Amri Mat Hussein dan juga adik-adik pelajar daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Rincing Semenye. Baiklah Cikgu. Yeah, kita dah main. dengar tadi Cikgu jelaskan tentang dalil. Dalil. Biasa sebut tentang dalil je Cikgu. Hmm. Uh, calon kita adakah wajib untuk tulis sekali dengan baris atau bagaimana cikgu? Okey, soalan yang hmm. sangat baik game. Okey, kalau dia minta dalil, okey. Dalil ini biasanya nyatakan ataupun jelaskan apa atau terangkan. Kalau kata nyatakan dalil nakli yang berkaitan dengan Allah Al-Jabbar, okey, tulis dengan baik, betul dan tidak tertinggal huruf. Hmm. tidak tertinggal huruf. Baris Uh, setakat ni kita belum ada lagi soalan yang sebagai benchmark kita atau sebagai panduan kita okey okey kalau nak tulis baris tulis baris dengan betul hmm. tapi kalau tak yakin tulis dengan betul tak payah eh, baris lebih selamat tak payah eh, baris, eh, baris. okey okay. baik. baik eh baik kelihatan eh dah selesai berkaitan dengan dalil Allah hmm. Allah al-Jabbar dalil yang berkaitan dengan dalil naqli Baik, slide seterusnya kita lihat eh uh, jawapan yang telah dijawab oleh siapa tadi Aifaq Afai Ya, Aufa tadi cikgu. Aufa. Allah memiliki dan menguasai seluruh alam. Seluruh alam baru dapat satu markah. Hmm. Seluruh alam. Kemudian uh, semua makhluk berada di bawah pemerintahannya. Ini okay, semua makhluk berada di bawah pemerintahannya barulah dapat markah penuh dua per dua. Okay, dua per dua. Itu okay. adalah adalah uh, jawapan yang tepat dan menepati soalan. Ha, maksudnya dia ada dia ada isi dan juga ada huraian. Hmm. Ha, Okey baik itu berkaitan dengan Allah Al Jabbar maksudnya sebagaimana yang telah di, dinyatakan okay. oleh Al-Aufa oleh tadi dan ini adalah dalil kefahaman. Dalil kefahaman Allah Al Jabbar. Tadi dalil Allah Al Jabbar. Hmm -hmm. Jadi, dalil kefahaman berkaitan Allah Al Jabbar iaitu kita lihat eh yang pertama tadi kefahaman eh kefahaman Allah memiliki dan menguasai seluruh alam semua makhluk di bawah perintahnya dan dalilnya dalil kefahaman tadi ialah an Abdullah Ibn Umar meriwayatkan radhiyallahu an meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW menjelaskan bahawa pada hari kiamat Allah Subhanahu wa taala memegang tujuh petala langit dan bumi dengan kekuasaannya kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman Allah berfirman kata ana dalam hadis kursi ana aljabar aina aljabarun aina al-mutakabirun. Allah tanya mana ni mana ni akulah maha perkasa manakah orang yang berkuasa masa di atas muka bumi dulu siapa yang berkuasa mana yang berkuasa di manakah orang yang sombong di dunia dahulu Allah tanya balik. Hmm. jadi kita ni sebagai hamba ni kalau kita mengaji kita belajar ni kita kena kita kena merendahkan diri kita hmm. kita kena ingat bahawa Allah itu adalah maha perkasa. Bukan manusia, bukan makhluk yang perkasa. Ini kita kena amalkan. Ini amalan. Sebagaimana yang ada dalam buku teks kita, ini amalan uh, tasbih kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang diamalkan oleh Rasulullah Subhanahu Wa Taala tiwal malaku tiwal kibria tiwal angzama. Hmm. Yang ini amalkan dan hafal kalau boleh. Ya? Baik seterusnya kefahaman Allah Subhanahu wa ta ta'ala al-jabbar. Ni kita ada kawan-kawan kita ni ada lagi belum? Man. Betul ke? Agak-agaknya ada tak yang belum baca lagi? Betul cikgu. Uh, ha. Saya rasa mungkin kita boleh suruh salah seorang daripada mereka. Ha. Minta, ha, minta, minta. Nampak minta. mereka pun uh, ha. apa macam ha. mengantuk cikgu. No, Alfa senyum kan? je tu Alfa tu. Okey, siapa <laughs> yang nak baca? Senyum. Asyik kita senyum. Alfa je kita orang lainlah cikgu. Ha? Kita suruh nilah pula siapa ha. tu Adib lah Adib. Ha, adik, adik, sila adik. Adib. Okey. Okey. Jom saya slide tak keluar. Okey. Okey okey. Slide tak keluar eh? Ha, tak apa cari-cari dulu. Cari-cari dah. -cari ha. Ha, kalau okay, tak dah. keluar juga mungkin ada sahabat-sahabat lain boleh bantu Adik. Okey okey. Okey, sila okay. Adik. Ha. Dan juga Adik. Allah okay. Taala al-Jabbar. Allah Subhanahu Wa Taala tidak boleh dipersoalkan perbuatannya dan setiap perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala mengandungi hikmah yang tersembunyi. Okey. Okey, dia ada kaitan dengan yang kita sebut tadi kan? Okay, Betul? Okay. Mm -mm. ada tak hikmah lain, Kim? Ada hikmah lain ha. hikmah dia apa ustaz hikmah hikmah yang kita ujian yang dilang, yang kita yang uh, uh, yang melanda pada hari ini betul Ustaz. hikmah dia mm. kita lebih uh, orang kata macam macamkan tadi kan mm. uh, ada yang tak reti online online ustaz oh, betul, google betul, okay. betul, betul. saya tengok kampung saya ustaz uh, mak cik umur 70 huh. uh, dah pandai guna google meet sebab dia kata nak nak jumpa anak jauh. Masha Jadi Allah. kena belajar dan akhirnya pandai sekarang. Oh. Itu hikmah terbesar dah nampak ustaz. Betul, betul cakap ya? ustaz Betul, betul, betul. Ha. Okey. Okay. dalam ujian ini, kita boleh berguggle meet dengan mak ayah kita, mm -hmm. dengan adik-beradik. Umur 70 masih lagi boleh Google Meet. Alhamdulillah. Itu hikmah. <laughs> hikmah dia game alhamdulillah. Ha. Baik. Terima kasih, Deep. Ini adalah uh, kefahaman Allah Al-Jabbar yang kedua, Allah tidak boleh dipersoalkan perbuatannya. Mm -hmm. Allah nak bagi ujian, Allah nak gempa bumi, Allah nak letupkan semua itu, itu kita tak boleh persoalkan. Dan kita kena yakin mm -hmm. bahawa di bawahnya Allah Subhanahu semua itu adalah mengandungi hikmah yang tersembunyi. Yang kita tak tahu pun hikmah dia. Betul. Okay? Mm. Itu kefahaman Allah Al-Jabbar yang kedua. Kemudian kita lihat, eh, ya, dia punya dalil. Kita okay, nyatakan dalil nakli nama Allah Al-Jabbar tadi iaitu la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun surah al-anbiya surah yang ke-21 ayat 23 maksudnya dia tidak boleh ditanya tentang apa yang dia lakukan sedang mereka lah yang akan ditanya kelak di akhirat kelak mereka yang akan ditanya sebagaimana kita sebutkan hadis tadi yang yang awal tadi kita sebut okey yang ketiga iaitu manusia wajib bersifat merendah diri kita ni manusia makhluk Betul. yang dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kita kena ada sifat merendah diri. Sehebat mana pun manusia, betul? Seangkuh mana pun manusia, uh, sekaya mana pun manusia, dia masih lagi makhluk Allah. Kita lihat kaum-kaum yang terdulu yang dibinasakan oleh hmm. Allah Subhanahuwataala. Kaum 'Ad, kaum Samud, kaum Hebat, uh, kaum Nabi Nuh semua tu dibinasakan oleh Allah, Allah. Sebab apa? Kenapa okay, agak-agaknya? Betul. Sebabnya? Sebab angkuh, Ustaz. Ha, sebab angkuh, angkuh sebab sombong dengan kelebihan yang Allah berikan. Oh ya, betul, betul kan? Betul kan? Ustaz. Angkuh. Ustaz. Oh, Angkuh dah. Kalau Ustaz saya boleh dapat makan penuh tak Ustaz? Kalau jangan. Makan penuh tu? Man okay. Hakim. <laughs> Okey. Makan penuh insya-Allah 22. Okey. Okey baik. Manusia ni wajib merendah diri. Ha, yang ada ni. Ada nak komen sikit Mit? Ada nak komen sikit Mit? Hmm. -mm. Sila Mit. Siapa mate? yang nak nak komen ha. sikit berkaitan dengan merendah diri Mit? Okey. Siapa? Ha. Sensiu sila belakang. sila Mit. Semua tunduk Ustaz. Semua tunduk. <laughs> semua tawaduk dia kata bila Ustaz sebut tentang rendah diri semua rendah diri. Semua rendah diri. <laughs> Okey. Ah, Okey, silakan Hana ni. Nampak macam nak jawab okay, tu. Okey, Hana ni. Sila ni. Uh, ya, Ustaz. Hmm. Apa kaitan dengan uh, Mona uh, Okey, sila. Uh, apa kaitan? Boleh Ustaz terangkan uh, balik? Apa apa yang kita kena buat? Apabila kita terima ujian apa semua ni dan uh, merendah diri kita ni sebagai makhluk. Apa cara kita nak uh, apa ni, merendah diri ni bahawa kita ni makhluk Allah? Silakan. Uh, okay, uh, pada pandangan saya, kalau kita menerima satu pujian daripada seseorang, uh, kita ucaplah Alhamdulillah sebab uh, kebaikan kita tu datangnya daripada Allah, salah kita datangnya daripada diri kita sendiri. Okay, Ustaz. Okay, okay, Terlebih okay, markah okay, ni, Ustaz. Okay, okay. Markah lebih. Markah tambah. ni kalau dia tambah seratus, kita tahu kan. Seratus <laughs> dua. Seratus dua. Oh, terbaik, terbaik. Tahniah ni, terbaik lah ni. Eh, ni ni. Okey bhai, jadi sebenarnya kita dah kefahaman Allah yang ketiga tadi kita kena merendah diri. Bersifat merendah diri kena Allah itu akan mencampakkan makhluknya yang bersifat takabur dan bongkak tadi ke dalam api neraka. Kita kena ingat tu. Ha, jadi kita mengaji untuk persepsi-persepsi juga tapi untuk dalaman kita. Betul. Untuk pengajaran kita. Itu Sebab kita dalam DSKP kita kita sebut hmm. membudayakan ilmu itu dengan istiqamah. Betul. Dengan istiqamah apabila kita dah mengaji ni kita akan kita relate ataupun kita buat di di rumah kita amalkan di rumah, kita budayakan di rumah. Baca Quran, baca Quran di rumah, sambung. Kita solat sunat istikharah. Amalkan di rumah. Hmm. Ha, itu sebab kehendak di SKP itu sendiri memang memenuhi kita rasa memenuhi semua ataupun melengkapi semua silibus semua yang yang ada di di di, di apa ni di negara kita ini untuk calon-calon SPM dan juga hmm. semua murid yang ada di Malaysia ini. insya-Allah. Okey, seterusnya kita lihat eh Uh, dalil yang berkaitan dengan kefahaman Allah bersifat merendah... kita manusia ni wajib bersifat merendah diri ini adalah hadis dan juga pengertian mm -hmm. Eh nanti murid-murid nanti yang ada di luar sana dan juga yang ada ni rujuk buku teks dan baca hafal baca hafal supaya ia menjadi panduan dan ibrah pengajaran kepada kita untuk melayari kehidupan kita ni sehingga dewasa Kemudian, seterusnya okay. kita lihat penilaian mm -hmm. penilaian yang pertama Ah, ha, yang ni kena ada semua ada jawapan ni. Dah fikir semua ni. Ah, ha, betul Ustaz. Nampak okay, yang ni pertama. Okey, nampak yang pertama. Nyatakan maksud al-Jabbar. Hmm. agak-agak ha, siapa? Anani ke? Hmm. Siapa yang nak jawab? Ha, nak jawab. Apa kau maksud al-Jabbar? Antara lelaki dengan perempuan siapa yang laju ni? Ha, ah, siapa siapa Sila yang laju ya. ni? Okey. Ada? Okey, silakan. Silakan, silakan. Hmm. Okey, baik. Maksud Al-Jabbar ialah nama Allah Subhanahu SWT yang menunjukkan bahawa Allah Subhanahu SWT berkuasa secara mutlak untuk melakukan segala kehendaknya. Hmm. Okay. Betul Ustaz? Eh? Betul, betul, betul. Terima kasih. Dia soalan Ustaz. Soalan okay. nampak pendek tapi jawapan hmm. panjang. Tapi lah. jawapan panjang. Sebab kita nak nak apa ni, nak uji murid dengan ilmu dan juga boleh jawab dalam peperiksaan. Hmm. yang okay. pertama sekali, yang utamanya dapat istiqamah dengan ilmu yang dia belajar betul. dan istiqamah di uh, dalam kehidupan dia selepas Betul, belajar Ustaz. Baik, item kebat. Okey, ni yang terakhir ni. Mm -hmm. Okey, yang terakhir. Kebat ni apa agak-agaknya? Kebat ni ialah kemahiran berfikir aras tinggi. Okey. Okay. Ha, nah, dia punya lawan dia kebar. Kemahiran <laughs> berfikir aras rendah. ha, yang ni aras tinggi. Orang ni kita fikir di luar kotak. Nah, jawapan kita boleh merangkum sampai ke Timur Leste, sampai ke Afrika Selatan, Afrika Utara, sampai ke Mogadishu semua boleh. Sebab dia di luar kotak. Okay. Nah, jadi soalan dia, keimanan kepada Al-Jabar melahirkan rasa gerun untuk bersikap sombong, kemukakan hujah anda untuk menyokong pernyataan di atas. Okey. Okey. Ada tak? Dalam ni? ni kebab siapa yang berani? Ha, ni. Saya sebab siapa berani ni? Ini berapa markahnya Ustaz? Yang ni empat markah. Empat markah, okey. Empat, okay. empat. Siapa? Okey, siapa? Siapa? Adakah Arif mahu mencuba ha. ataupun Alina ataupun Aufa? Ha, siapa? Siapa cepat, cepat, cepat. Siapakah dia? Okey, silakan. Ha, fikir, fikir, fikir. Arif berani? Kebat? Tak apa, Ustaz kata jawab je. <laughs> jawab je, ha, jawab je. Nama pun kebat Ustaz eh. Ha, nama pun kebat. Ha. Okey, silakan Arif. Apa jawapannya? Ha, apa jawapan Arif? Mm -mm. Kalau Arif ah ha, silakan. Hmm. Kalau Arif tak dapat, ha. Uh -huh. kawan lain yang lewat bantu. Ha, kawan lain mungkin boleh <laughs> boleh fikir dulu kan Zaid. Kalau okay, Arif tak je, dapat je. jawab mungkin anda hmm. boleh tolong Arif. Ha okey Arif. Okey, boleh Arif. Okey, cuba hmm. dulu Arif. Ah ha, tak dapat Arif, tak apa Arif. Okey. Arif rehat dulu. Arif okay. rehat dulu. Okey, okay. okay Zat, apa jawapan yang Ustaz? Okey, macam ni. Dia kebat ni. Dia ada empat elemen. Dipanggil Dia panggil rubrik dia rubrik. Okey, yang pertama kita mesti ada isi. Isi dulu. Okey, bersikap sombong ni maksudnya keimanan kepada Jabbar melahirkan rasa gerun untuk bersikap. Kita percaya kepada Allah Al-Jabbar tu akan menyebabkan kita akan rasa takut untuk melakukan maksiat kerana sebab apa? Okey. Sebab kita yakin bahawa kita akan dibalas di akhirat kelak dengan seksaan neraka yang sangat pedih. Okey, kemudian sambung, titik, sambung lagi. Hal ini dengan kita bersikap takut itu dia akan timbul pula rasa ingin melakukan ibadat kepada Allah. Hmm, betul? Okay kesan daripada itu, kesan daripada itu kita akan menerima balasan yang baik di akhirat kelak. Dan kita pergi kepada kesimpulan. Kesimpulan kita hendaklah kita hendaklah apa? Kita hendaklah sentiasa beriman kepada Allah dengan nama al muntakim dengan nama Allah Maha Pembalas supaya hidup kita dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, ada tak Anani? Okey. Anani ada tak? Baik Ustaz kita pun uh, sudah seketika masa ustaz okay. jadi apa yang saya dapat apa hmm. yang boleh saya simpulkan berdasarkan pengan, uh, perkongsian ustaz pada hari ini ialah apa pun yang ingin kita lakukan fikir dahulu kerana pasti akan ada balasan daripada Allah Subhanahuwataala Baiklah ustaz terima kasih kepada ustaz kita Muhammad Amri bin uh, Ma dan juga adik-adik pelajar dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Rincing Semenyih kerana sudi bersama dengan kami dan juga anda semua penonton di rumah. Akhir kata, senyum nampak gigi ada rezeki. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Zukri bin Muhammad, mewakili ibu bapa mengucapkan kepada semua pelajar tingkatan 5 SMK Bandar Rincing yang akan menghadapi peperiksaan SPM tahun 2021 agar dipermudahkan oleh Allah Subhanahu Wa dan dapat menduduki peperiksaan SPM tahun ini dengan jayanya serta diberikan kesihatan yang baik oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rusia binti Mak Ibu kepada Nur Amalini binti Hasan calon SPN 2021 dari Sekolah Menengah Datuk Mamuk Paduka Raja 1 Tanah Merah Kelantan. Saya ingin mengucapkan selamat maju jaya dan berdoa agar Nur Amalini mendapat keputusan yang cemerlang. Amin ya rabbal alamin. Dan saya juga ingin mengucapkan buat anak-anak calon SPN 2021 kekalkan momentum dan teruskan semangat anak-anak. Walaupun kita berada dalam situasi yang sukar sekarang ini, anak-anak janganlah berputus asa kerana Allah telah janjikan di sebalik setiap kesusahan akan datangnya kesenangan insya-Allah.